berdasarkan kepada pandangan Stobat 2008 yang menekankan bahawa uh, pentaksiran boleh membawa kepada keputusan yang tidak adil apabila tidak mengambil kira kesahan, kebolehpercayaan dan bias. Oleh itu, pada hari ini kami akan membincangkan bagaimana bias itu berlaku, kesannya kepada murid-murid dan bagaimana kita sebagai bakal pendidik atau guru dapat menguruskannya dengan beretik. Okay, baik kita mulakan pembentangan kita dengan pengenalan kepada pentaksiran saringan dan diagnostik. Okey. Ah, uh, saringan adalah saringan ini merupakan ujian awal untuk guru mengenal pasti kelemahan dan kekuatan murid-murid mereka sendiri. Jadi dekat sini uh, guru mengenal pasti tahap penguasaan asas murid dalam literasi, numerasi dan tahap kognitif mereka. Uh, Saringan ini digunakan untuk mengenal pasti murid yang berisiko, murid yang memerlukan bimbingan atau murid yang memerlukan intervensi. Manakala bagi diagnostik pula, diagnostik ini ujian yang lebih mendalam selepas saringan. Apabila saringan telah dilakukan, jadi uh, guru, guru tahu tahap murid-murid mereka. Jadi apabila uh, mereka sudah mengkategorikan uh, mereka punya murid, mereka akan melaksanakan pula diagnostik itu yang bertujuan untuk memahami punca sebenar kelemahan itu. Jadi diagnosis ini membantu guru untuk merancang intervensi yang lebih tepat dan berfokus. Kepentingan etika dalam penaksiran Pertama sekali adalah untuk memastikan keadilan kepada semua murid Jadi tak ada bias dalam salingan dan diakostik ini Jadi sebagai itulah dalam pentas ini perlunya adanya etika Yang kedua untuk mengelakkan diskriminasi yang tidak disengajakan atau disengajakan Dan yang ketiga untuk memastikan keputusan mencerminkan keupayaan yang sebenar jadi murid akan mudah berasa putus asa dan mereka hilang motivasi untuk mengimprovekan diri mereka. Dalam pembentangan hari ini saya akan fokus kepada lima bias, lima jenis bias yang utama. Pertama sekali adalah bias bahasa, yang kedua bias budaya, yang ketiga perbezaan individu murid, yang keempat kesahan dan kebolehpercayaan instrumen dan yang terakhir sekali adalah salah pengenal pastian atau over identification atau under identification. Kelima-lima -lima jenis bias ini adalah saling berkaitan dan memberikan impak yang uh, besar kepada keputusan pentaksiran yang dijalankan. Baiklah, isu yang pertama adalah bias bahasa. Bias bahasa ini merupakan bias yang sering atau kerap berlaku dalam pentaksiran di sekolah rendah. Contoh keadaan baris bahasa adalah apabila guru menggunakan soalan yang menggunakan bahasa Melayu aras tinggi yang tidak dapat difahami oleh murid. Maksudnya dalam soalan itu sendiri, guru menggunakan bahasa Melayu yang uh, tak straight Mungkin Mungkin menggunakan bahasa kiasan atau sebaliknya. Jadi yang kedua, atau ujian mengandungi istilah akademik yang tidak pernah diberikan kepada murid tahun pun satu hingga tiga. Contohnya guru menggunakan istilah sinonim. Kalau sinonim, murid tahun satu hingga tiga ni mereka tak pernah dengar pun. Jadi mereka, bila mereka tidak faham akan terkendak soalan itu, maka mereka pun tidak boleh menjawab soalan yang telah diberikan. Yang ketiga, arahan yang terlalu panjang sehingga murid gagal Contohnya, um, guru ber, uh, berkehendak untuk murid bina ayat menggunakan perkataan buku. Tetapi guru meletakkan uh, satu ayat arahan yang terlalu panjang sehingga murid ini tidak dapat memahami apa kehendak uh, sebenar soalan yang diberikan. Kesan bagi bahasa murid yang mempunyai masalah bahasa tetapi tidak mempunyai masalah pun kognitif disalah tafsir sebagai lemah. Contohnya murid tu bukannya tak boleh jawab sebab dia tak tahu Tapi sebab dia tak faham akan arahan itu Maksudnya dia ni kalau masalah uh, dari segi kognitif Dia boleh je jawab Tapi disebabkan dia ada masalah bahasa Dia agak, dia agak kurang faham lah apa arahan itu Jadi menyebabkan dia ni skip soalan Ataupun dia jawab dengan jawapan yang salah yang Kedua, murid ini tak rasa orang asli dan murid bukan betul-betul jati menerima skor rendah bukan kerana mereka tidak mampu tetapi kerana halangan linguistik. Jadi apabila soalan itu menggunakan bahasa Melayu yang tinggi sehingga kan murid yang bukan penutur jati bahasa Melayu ni tidak faham kerana mereka ni hanya baru belajar sikit-sikit je sebab uh, mereka tidak mempraktikkan bahasa Melayu di rumah mereka. Jadi mereka susahlah untuk faham bahasa Melayu yang uh, aras tinggi. Mereka hanya faham bahasa Melayu rendah. Contoh uh, bina ayat berdasarkan gambar macam itu empirikal yang dapat kita kaitkan dengan isu bias budaya bahasa ini adalah menurut Azman dan Yusof 2021 yang mendapati bahawa 42% murid komuniti orang asli gagal saring literasi kerana tidak memahami bahasa arahai bukan kerana mereka ini tidak menguasai kemahiran literasi itu sendiri okay. seterusnya so, kita pergi pula ke kepada isu yang kedua iaitu isu bias budaya Okay. Baik, sebenarnya ini berlaku apabila soalan itu uh, Tidak kena dengan latar belakang kehidupan murid-murid okay. Contohnya situasi dalam soalan tidak dekat dengan kehidupan murid, murid Seperti soalan mengenai pusat beli yang besar makanan tertentu atau aktiviti di bandar Sedangkan murid-murid itu merupakan murid-murid yang duduk di luar bandar atau kampung-kampung Jadi mereka ini tidak pernah, pernah melihat bangunan-bangunan yang besar Pusat beli yang besar, yang besar yang mereka tahu ada kedai runcit ke makanan-makanan yang um, uh, macam kalau macam makanan tertentu ni yang mereka tidak tahu contoh western kan uh, penggunaan contoh atau ilustrasi yang hanya relevan kepada budaya majoriti kalau di Malaysia budaya majoriti adalah budaya Melayu contohnya congkak guru uh, ber, memberi soalan berkaitan dengan congkak jadi congkak ini merupakan makanan tradisional bangsa Melayu sendiri dalam contoh dalam kelas tu ada bangsa India atau bangsa Cina Mereka ini tidak terdedah dengan permainan congkak itu Jadi mereka tidak dapat menjawab soalan yang berkaitan dengan congkak itu sendiri Okey, antaian bahawa semua murid mempunyai pendedahan yang sama Apabila guru sendiri Uh, dia berandaian bahawa semua murid ni sama je Contoh, kalau uh, yang ni main yang ni pandai main congkak Yang ni pun pandai main congkak Tapi tak boleh sebenarnya macam tu Sebabnya murid ni lain-lain Mungkin mereka aa, dalam satu kelas yang sama Tetapi tahap kognitif mereka lain Dia orang punya pendedahan di rumah lain Jadi mereka ni tak boleh disamaratakan lah Untuk bab seperti itu okay. Contohnya soalan matematik yang melibatkan harga tiket bayang okay. Murid luar bandar yang tak pernah ke panggung bayang aa, Tidak dapat mengaitkan lah diri mereka dengan konteks ini Contoh macam mana dia orang nak tahu situasi membeli tiket di panggung wayang Sedangkan mereka duduk di luar bandar yang tiada ni wayang itu sendiri Jadi mereka tidak tahulah bagaimana situasi sebenar di panggung wayang itu Jadi bukti yang dapat kita naikkan adalah Hassan dan Yaakob 2022 yang menunjukkan bahawa ujian literasi awal tidak adil kepada murid luar bandar kerana item menggambarkan gaya hidup bandar yang menyebabkan prestasi mereka ini kelihatan rendah. Bukan kerana mereka ini tidak pandai tetapi soalan yang diberikan itu tidak sesuai dengan budaya yang, atau pendedahan yang mereka terima. Okey, okay. seterusnya kita melihat isu yang ketiga iaitu perbezaan individu murid. Ini merupakan aspek yang sering diabaikan dalam proses saringan dan diagnostik walaupun ia sangat kritikal dalam pendidikan awal. Pertama, murid datang daripada latar perkembangan yang berbeza. Murid berkeperluan khas seperti ADHD, atau murid yang lambat belajar Mempunyai keupayaan kognitif Dan tumpuan yang tidak sama Dengan murid tipikal Namun banyak instrumen diagnostik Masih menggunakan format standar Yang sama untuk semua murid Seolah-olah semua mempunyai Kapasiti yang seragam Selain itu murid juga mempunyai gaya pembelajaran yang berbeza. Ada yang visual, ada yang uh, kinestetik, ada yang auditori. Tetapi item saringan kebiasaannya lebih bersifat verbal dan visual. Menyebabkan semua kinestetik uh, berada pada posisi yang kurang adil. Faktor seterusnya ialah latar sosial ekonomi. Murid daripada keluarga berpendapatan rendah mungkin kurang uh, pendedahan kepada aktiviti prasekolah, buku bacaan atau sokongan akademik di rumah. Apabila mereka gagal saringan, ia sering disalah uh, tafsir sebagai kelemahan kualiti. Sedangkan puncanya ialah kekurangan pendedahan awal Jadi contohnya murid bisnes yang mengambil masa yang lebih lama membaca arahan Tetapi ujian memberi masa yang terhad Selain itu murid ADHD tidak dapat fokus uh, yang fokus sama Jadi prestasi ujian mereka tidak menggambarkan kebolehan sebenar jadi kesannya Uh, apa ni murid ini mudah gagal salingan padahal masalah mereka bukan akademik tetapi new atau perkembangan individu beza yang sering berlaku ialah instrumen saringan tidak mengukur konstruk sebenar. Contohnya, ujian numerasi sepatutnya mengukur kemahiran matematik awal. Namun, apabila soalan ditulis dengan ayat yang panjang, murid akhirnya diuji pada kemahiran membaca, bukan kemahiran numerasi. Selain itu, banyak instrumen tidak disesuaikan dengan atau perkembangan murid Murid uh, tahun 1 Misalnya Belum matang dari segi Pemprosesan arahan kompleks Tetapi Semakin banyak ujian Yang menggunakan istilah kognitif tiki, seperti Analisis, ramalkan Atau bandingkan okay. uh, Menurut Mengelakkan salah taksiran datar Okey, seterusnya ialah isu, isu kelima, iaitu kebolehpercayaan hujumai. Okey. Kebolehpercayaan isu bermaksud keputusan ujian adalah konsisten dari masa ke masa dan antara pentaksir. Nama dia iaitu banyak isu saringan di sekolah rendah mempunyai keputusan yang tidak stabil. Murid kadang-kadang mendapat skor tinggi pada suatu hari tetapi rendah pada hari yang lain. Ini menunjukkan keputusan banyak dipengaruhi oleh faktor luar seperti mood, tahap emosi atau keadaan persekitaran semasa ujian. Aspek seterusnya ialah ketidakseragaman pentadbiran. Guru yang berbeza kadang-kadang uh, memberi arahan yang tidak sama kepada murid. Ada guru yang sangat tegas dan ketat dalam pentadbiran, manakala ada guru yang lebih fleksibel. Okey, perbezaan kecil dalam nada suara atau gaya penerangan juga turut mempengaruhi keputusan murid-murid. Tambahan pula, Interrater reliability sering diabaikan. Skema permakahan yang longgar menyebabkan interpretasi guru sangat berbeza. Contohnya, guru A menandakan sangat teliti, Sehingga murid kelihatan lemah. Manakala guru B uh, lebih longgar sehingga murid kelihatan lebih baik daripada keadaan sebenar ini menyebabkan keputusan saringan menjadi tidak stabil dan tidak boleh dipercayai isu keenam ialah salah pengenalan pastian yang terbahagi kepada dua iaitu under identification dan over identification baiklah ada identification berlaku apabila murid sebenar memerlukan bantuan tetapi tidak dikenal pasti. Ini amat berbahaya kerana murid akan terus ketinggalan tanpa sebarang intervensi. Over identification pula berlaku apabila murid yang normal dikategorikan sebagai bermasalah hanya kerana kelemahan kecil atau bias instrumen. Akibatnya mereka dihantar kepada program pemulihan yang tidak sepatutnya menyebabkan gangguan emosi dan akademik. Risikonya besar. Murid mungkin hilang keyakinan diri dipinggirkan dalam PDP atau dilabelkan sebagai lemah sedangkan mereka sebenarnya hanya lemah Uh, hanya terjejas oleh faktor bahasa Atau budaya Kajian Yunus dan Said 2023 Mendapati bahawa 18% murid yang gagal Saringan uh, literasi Bukan mengalami masalah kognitif Tetapi hanya terkesan oleh Bias bahasa Ini menunjukkan Salah pengenalan pastian berlaku Lebih kerap Berbanding yang kita sangka walaupun terdapat pelbagai isu, saringan dan diagnostik tetap memberi banyak manfaat kepada guru dan sekolah jika dilaksanakan dengan betul. Pertama, ia membantu uh, guru mengesan masalah murid lebih awal sebelum kelemahan itu menjadi serius. Data saringan yang tepat membolehkan uh, PDP dirancang secara lebih berfokus dan 11 kepada keperluan murid. Di peringkat sekolah pula, data diagnostik membolehkan pihak pentadbir mengenal pasti uh, murid berisiko merancang intervensi seperti minus PBD uh, dan pentaksiran berdasarkan pendidikan digital. Selain itu, Uh, saringan menyediakan akses kepada pentaksiran formatif yang sistematik sekaligus meningkatkan kualiti PDP. Namun, jika isu bias tidak dikawal, pelaksanaan saringan boleh mendatangkan banyak implikasi negatif. Keputusan ujian uh, tidak lagi mencerminkan keupayaan sebenar murid murid minoriti budaya serta murid yang kurang menguasai bahasa pengantar uh, akan menjadi kumpulan paling terjejas mereka mungkin dilebel lemah walaupun sebenarnya uh, mempunyai potensi besar daripada sudut emosi labelling menyatakan uh, murid hilang motivasi dan rasa rendah diri Intervensi yang diberikan juga menjadi tidak relevan kerana berdasarkan data yang salah mengakibatkan pembaziran masa dan sumber guru. Lebih memimbangkan, bias pentaksiran boleh menyebabkan jurang prestasi antara murid semakin melebar. Ini uh, menjejas... Uh, bertentangan dengan prinsip keadilan dan etika pentaksiran yang ditekankan oleh Stobat 2008 dan dasar pendidikan negara. Oleh itu, pengawalan bias merupakan keutamaan dalam memastikan pentaksiran yang adil dan berintegriti. Uh, seterusnya, saya akan kepada implikasi kepada ibu bapa yang pertama sekali adalah salah faham kemampuan anak Apabila pentaksiran mengandungi bias Tak kiralah sama ada dari segi bahasa, tahap kesukaran ataupun cara soalan dibina Keputusan yang akan diterima ibu bapa tidak dapat menggambarkan kemampuan sebenar anak Jadi apabila keputusan pentaksiran tidak tepat Ibu bapa mungkin akan menyangka anak mereka lemah ataupun bermasalah Sedangkan hakikatnya tidak seterusnya adalah hubungan dengan guru akan terjejas Salah tafsir data boleh menyebabkan ibu bapa tidak percaya pada guru atau sekolah Bias petaksiran ini sendiri menyebabkan salah faham antara ibu bapa dan guru kerana ibu bapa telah meletakkan kepercayaan yang tinggi pada keputusan ujian anak mereka Jadi apabila data yang diterima tidak tepat Ibu bapa mungkin akan menyalahkan guru atas apa yang mereka anggap sebagai kegagalan PDP Hal ini sendiri boleh menyebabkan komunikasi menjadi tegang, hilang kepercayaan terhadap kemampuan guru dan kurang kerjasama dalam menyokong pembelajaran anak-anak mereka. Malah, ibu bapa mungkin akan mempertikaikan profesionalisme guru tanpa mengetahui bahawa instrumen yang digunakan sebenarnya tidak sesuai dengan tahap murid. Seterusnya adalah tekanan emosi dan kebimbangan berlebihan. Bias petaksiran boleh menyebabkan ibu bapa panik ataupun tertekan kerana menyangka perkembangan anak mereka ketinggalan. Akarnya adalah implikasi kepada guru. Penilaian profesional terjejas. Bias petaksiran boleh menyebabkan prestasi guru disalah tafsir seolah-olah pengajaran tidak berkesan. Ia boleh menyebabkan keputusan yang diperoleh tidak mencerminkan situasi sebenar di dalam bilik darjah. Apabila data pentaksiran menunjukkan ramai murid gagal menguasai sesuatu pelajaran, pihak sekolah atau pentadbir mungkin beranggapan bahawa guru tidak mengajar dengan kesan. Ini memberi gambaran negatif terhadap kompetensi profesional guru. Walaupun kegagalan itu bukanlah berkunci daripada pengajaran, tetapi daripada instrumen ataupun cara pentaksiran dijalankan. Keadaan ini sendiri boleh mengugat reputasi guru, mempengaruhi penilaian prestasi tahunan dan menjejaskan keyakinan guru terhadap kemampuan mereka sendiri. Guru juga mungkin akan dipanggil oleh pihak atasan untuk sesi pemantauan tambahan ataupun diberikan tekanan untuk, untuk memperbaiki sesuatu yang buruk. Sebagai contoh, data menunjukkan ramai murid tidak mencapai tahap minima Lalu, guru dianggap tidak menjalankan PDP dengan baik Walaupun puncanya adalah ujian ujian untuk tahap kemampuan murid tidak sesuai Seterusnya adalah beban kerja bertambah Guru perlu mengulang pentaksiran ataupun menyediakan intervensi tambahan Akibat keputusan yang tidak tepat Sebagai contoh, guru perlu menilai semula kerana keputusan pertama meragukan dan sekaligus menambah kerja di luar masa PDP bagi seorang guru. Seterusnya saya akan beralih pada cadangan penambahbaikan. Pertama adalah ujian nasional bahasa. Guru boleh menggunakan ayat pendek yang mudah dan jelas serta disokong dengan gambar ataupun visual untuk mengelakkan kekeliruan, kekeliruan kepada murid. Ayat pendek di ayat pendek digampungkan dengan gambar akan dapat membantu guru, membantu murid dalam memahami persoalan dengan lebih cepat dan dapat mengurangkan kekeliruan terutama untuk murid pemulihan ataupun yang kurang mahir dalam membaca. Seterusnya adalah pelbagaikan bentuk pentaksiran. Guru boleh menggunakan kaedah lain seperti pemerhatian langsung, pentaksiran secara lisan, temubual ataupun pentaksiran digital. Pemerhatian pemerhati langsung membolehkan guru untuk menilai tingkah laku murid dan kemahiran dalam situasi sebenar. Pentaksiran lisan pula dapat memberi peluang kepada murid yang tidak berhenti membaca untuk uh, menunjukkan kepakarannya. Temukan pula dapat membantu guru untuk memahami ke tahap kesukaran murid. Manakala pentaksiran digital dapat menyediakan maklum balas segera dan menarikkan lagi minat Akhir sekali adalah latihan guru uh, Guru perlu mempunyai kemahiran dalam membina soalan yang sesuai dengan tahap murid Supaya keputusan ujian sah dan boleh dipercayai Selain itu, guru juga perlu mentakbir ujian dengan cara yang betul Supaya murid dapat lebih faham arahan dan tiada kekeliruan Akhir sekali, guru perlu mahir dalam mentafsir data ujian secara profesional agar intervensi yang diberikan tepat dan sesuai dengan keperluan murid. Terusnya, rumusan. Kesimpulannya, bias dalam pentaksiran salingan dan diagnostik bukanlah isu yang semata-mata tetapi dapat memberi kesan langsung kepada masa depan murid sekolah rendah. Dapatan analisis menunjukkan bahawa bias boleh muncul melalui bahasa yang tidak sesuai, konteks budaya yang tidak seimbang, instrumen yang kurasa setiap serta pentadbiran ujian yang tidak seragam. Oleh itu, proses pentadbiran perlu direka bentuk dengan lebih adil, sensitif kepada keperbagaian murid dan mengutamakan kesahan serta keboleh percayaan data. Dengan memastikan ujian bebas bias, guru dapat membuat keputusan yang lebih tepat, intervensi yang lebih berkesan dan setiap murid dapat mendapat peluang perkembangan yang setara dengan murid-murid sebayanya dengan lain kesan Seterusnya, kami akan membuka kepada sesi soal jawab Ada pertanyaan? Saya Bagaimana guru mengurangkan bias bahasa dalam ujian? Uh, guru dapat mengurangkan bias dalam ujian dengan menggunakan ayat ringkas, penambah visual, uh, melakukan ujian semakin bahasa dalam setiap <tuh> soalan. <tuh> Akhir sekali, guru boleh menjalankan ujian rintis kepada murid dengan pelbagai tahap bahasa. Terima kasih. Saya hey, tanya, kenapa bahaya budaya masih berlaku? Kerana setiap muridnya ada beberapa alatan belakang yang berbeza tak contoh macam ada yang berbentuk ada yang berbentuk badan yang merupakan respon mereka terhadap setiap hari itu adalah berbeza.